Adina! People are queuing and I don't know why. Once people queuing and I so queue. People queue, I queue. You queue me, you queue. I queue you, I queue. What would it be? Hey, my mother-in-law and Lisa and Barbie, Dede. Okay, mama tu I dalam tu tau. Mama tu I kat dalam tu Barbie. Why are we like Lisa, kau pun nak ke? Kau memang Barbie, kau kurus itu. Why Barbie? Woohoo! Ramai orang ini suka berantuk kan? Ini suka main slide kan? Take some chance ya. Cantik baju dia bling-bling tu. Saya power Adiza. Tapi best tak boleh lah. Best tak cerita Barbie? Ada. Shiraya best tak cerita Barbie? Shira? Banyak dinosaur pada perang. Jana jom. Mencari anak masing-masing. Mana dia? You, dia naik tu. Dia baru nak main. Dia baru. Habis jahanam. Ya, ya. Hi Ken. Ken. Kenton. Kenton. Tu ha, dia naik balik tu. Oh, dia naik tu lah you. Lisa, go inside. Okay, 1, 2. Dah siap ke nak solat apa? Do? Itu masuk dalam lah. Tak nak. Dedek buat kelakar pula dah macam bibik dia ni. Masuk gambar tutup, masuk gambar tutup macam Lia. Okay, sekarang kita nak unboxing. Oh. Apa tu dia ni? Dalam ni apa? Oh, umbrella Barbie. Jom tengok kalau Barbie ke tak. Umbrella Barbie lah. Oh, dapat free gift sebab Daddy beli yang mahal punya ke? Ya. Yeah. Daddy sekarang ni dah pukul 1 pagi. Oh, ya ke? Yalah. Wow. Dah.
Dia tak nak buka kan tau. Ha? Dia nak ambil video je. Serius? Dia tahu. Dia ambil video sini kan. Baik-baik, Dede. Dede kena careful. Macam ni kan? Hei. Dah satu dah. Oh, itu tak payah. Tarik je kotak tu. Macam mana? Anjing harapkan. Yeah. Tak hantar gambar Barbie Muslimah tu ni tak ada. Ha? Big hug ke tu? No, ni tu big hug. For thanks. Yep. For paying him. Oh, stiker semua dah pasang kan? Stiker? Dah siap. Tengok. Oh, belum lagi. Tak susun ni lagi. Stiker lagi tak tampal lagi. Ya Allah, comelnya ni masih dah kecil. Siapa nak pasang stiker ni? Tu selimut, selimut. Selimut kan dia? Baik, besar sangat. Kapit kot. Nak pergi bawah. Kenapa baju dia tak lipat? Tak nak. Malas. Dia malas. Okey. Comel. Comel lah. Mamik ni? Dia tak ada swimming pool. Macam mana? Petang tu swimming pool. Bye bye. Kesiannya. Apa? Kesianlah. Hi, hello Ken. Hello Ken. Tak suka Ken. Kenapa? Kesianlah Ken. Sebab kan Ken buat Barbie. Ken nak masuk dekat land Barbie lah. Bagilah dia masuk dekat land Barbie. Tak boleh. Barbie land.